Hello, hi, hi. Ikan bakar. Ikan bakar, okay. Baru juga. Okay. Semua ikan ada. Oh, ini ikan apa? Koi. Koi. Ah, ikan padi, ikan kampung, ikan cao, saka. Ini apa? Ikan cao. Oh, ikan cao. Okay. Oh, bak chong yu. Oh, bak chong yu. Bak chong yu. Okay. Ah, ini saka. Saka. Ah, mau leng ye. Okay. Okay, ini? Ini kampung. Kampung. 3 biji 20 ringgit. Oh. Sekre. Oh, hey, jadi ni. Hai. Wah, good ah. Buat. Alright. Ini buat satu kasih. Oh, hey. Jadi bakar. Oh, hey, thank you. Hey. Okay. Come, I want to take the mee goreng one. Okay. Oh. Goreng 9 a.m. to 4 a.m. Oh, 9 a.m. Okay. The store is here. Oh, okay. So it started already, but 9 a.m. Okay. All right. I'll come started in the morning. 3 days. Okay. I'll come in the morning. Okay. Eh, mana kawan ah? Bakuteh. Bakuteh satu ah. Eh, mana kawan? Ya. Ah, dia. Bakuteh satu ah. Okey. Tahu dah. Ni. Ah, yes. Below the Bangkok. Yes. Food. Authentic food. Thai food. I just called Bakuteh. Go Bakuteh. Ah, okay. I just called. Okay. Okay. I go down and look. Okay ah, Bakuteh di sini ah. Saya pergi. Makan sini ah. Ah. Watermelon satu besar punya. Nombor dua punya. Bakuteh sana punya tempat. Hokkien mee ya, tapau ah. Hokkien mee. Ah, tapau. Mana? Tom yum. Bukan tom yum, Hokkien mee. Oh, surat tukar ah, dulu ah. Okay. Itu pakai palu. Oh, okay. Tadi Danny suruh saya datang sini, saya ke Bangkok.